Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kemudian Dr. Ustaz Dzuki Durani dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah kita duduk di dalam hari yang dikatakan Nuzul Al-Quran. Bila kita sebut tentang Al-Quran Al-Quran ni mujizatnya ada tiga dekat situ Pertamanya dari sudut bahasa Yang kedua dari sudut ilmiah Yang ketiga dipanggil tashrih Pertama bahasa kalau kita lihat Al-Quran ini bahasa dia sang sangat, cantik dan bahasa sastra yang telah ditinggi Sebab ketika di itu Nabi SAW berlawan bukan dengan sihir tetapi Nabi berlawan dengan kalam Kemudian dari sudut ilmiah ya, Al-Quran ini penuh dengan ilmiah Penuh dengan ilmu. Di antara yang disebut dalam Al-Quran berkenaan dengan sains. Berkenaan dengan sains ni kalau kita tengok ada berapa banyak surah yang Allah sebut tentang binatang. Antaranya tentang angkabut. iaitu labak-labak. Tentang surah semut. 6 kisah uh, lebah di dalam quran Saya nak ambil kisah lebah. Di mana kalau kita cerita tentang lebah ni. Allah suruh kita kaji tentang sifat lebah. Sebab bila mana orang masuk syurga. Dia ada satu sungai yang dia panggil sungai madu. Bila madu ni, kita tahu dah madu ni dikait dengan lebah. Bila kait dengan lebah ni, apa kelebihan lebah ni? Kita lihat kepada akhlak lebah ataupun sifat lebah. Di mana lebah ni, kalau kita lihat, pertamanya lebah ni adalah satu binatang yang dia ambil benda baik, dia keluarkan benda baik. Iaitu dia pergi kepada bunga, dia sedut manisan, kemudian dia keluarkan juga manisan yang dipanggil madu yang Allah sebut dalam Quran syifa linas. Maknanya penawar kepada manusia. Maknanya kalau ada penyakit makan madu. Ha, kan? Jadi bila mana sifat lebah ni ambil benda baik keluarkan benda baik. Kemudian sifat lebah ni dia tidak mengganggu manusia kalau manusia tak ganggu. Dia tak akan ganggu manusia kalau manusia tak ganggu dia. Satu. Yang kedua sifat lebah ni dia suka bergerak secara berjemaah. Dia tak bergerak siku-siku berbanding dengan binatang yang dipanggil lalat. Lalat ni tuan-tuan, dia pergi tempat benda kotor, ambil benda kotor dan keluarkan benda kotor. Makanan kalau terkena taib lalat, kita tak makan, kita buang. Sedangkan lebah tadi, dia keluarkan madu, kita makan. Ni beza dua. Kemudian lalat ni pula, dia suka buat kerja seko-seko. Seko sana, seko sini. Dan dia sifat lalat ni, dia tak Manusia kalau ganggu dia pun dia ganggu Mak maksud. Manusia tak ganggu dia pun dia ganggu manusia. Maknanya ni jenis ganggu lah. Haa, dan ni suka ganggu lah. Ha, Faham-faham sudah lah. Haa, kan? Jadi, dua binatang ni Allah bagi pengajaran kat dalam Quran sebagai ilmiah untuk kita kaji tentang benda sains. Sifat lebah dengan sifat lalat Kalau kita tengok masa tu bila mana solat berjemaah. Nabi kata orang yang solat berjemaah ni Allah beri dia tak, ha, Allah pergi 27 kali Berbanding dengan orang yang semayang seorang. Sebab tu, kalau semayang seorang-seorang, kalau kita pergi ke RNA, orang jenis semayang seko-seko ni, ini panggil lebah tu. Ha, kan? Jadi, kalau kita... Ha, dia perangai lalat lah tu, perangai lalat. Dia perangai seko-seko-seko. Patutnya kita membina sebuah jemaah. Di dalam, walaupun ha, walaupun orang ni sama jamaah ke, ha, apa pun kita buatlah jemaah. Sebab tu pentingnya duduk dalam jemaah. Jadi, inilah Al-Quran mengajar kita. Berkenaan dengan ilmiah. Kemudian, hukum. Bila mana yang dipanggil tashret, iaitu hukum yang ada dalam Al-Quran. Maka, hukum ini. Kalau kita tengok, adjust tadi, sesuatu benda yang luar biasa yang ada dalam quran yang boleh menundukkan manusia. Bagaimana Sayyidina Umar tunduk dengan Al-Quran. Kalau kita, hati kita keras tuan-tuan, Maka, kita lebih keras daripada Sayyidina Umar yang tunduk dengan Al-Quran. Sebab tu ha? kata ulama hati manusia ini seperti tapak tangan. Bila mana dia buat kejahatan akan tutup satu jari. Buat kejahatan tutup satu jari. Maka tutup, tutup, tutup. Akhirnya jari tertutup semua. Bila semua jari tertutup, bermakna hatinya telah tertutup untuk menerima kebenaran. Tetapi bila mana dia bersahabat, dia berzikir, dia baca Quran, maka Allah buka satu. Buka satu, buka satu. Bila semua terbuka, maka hatinya terbuka untuk menerima segala kebenaran yang ada di dalam Al-Quran. Sebab tak pelik tuan-tuan. Bila mana ada manusia yang tolak hukum Quran. Tak pelik. Sebab hatinya telah tertutup. Jadi kita jangan pelik kalau ada orang jenis menolak hukum Quran. Sebab tu Allah kata dalam Quran. Dalam Quran Allah kata bahawa وَمَنْ لَمْ bima بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ الْكَافِرُونَ Barang siapa yang tidak mahu menghukum ataupun menjalankan hukuman apa yang telah diturunkan kepadanya fa'ula ikamu kafirun. Maka mereka itu di kalangan orang kafir. Kafir terus. Allah sebut dalam Quran. Kafir orang yang tolak hukum Quran. Sebab Quran inilah panduan hidup kita. Kita sambut nuzul Al-Quran. Pastinya kita melihat kebesaran Al-Quran itu sendiri. Yang kita sebut tiga benda tadi, bahasanya, ilmiahnya, dan juga tasriknya, iaitu hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran. Dan semua benda itu Allah sempurnakan untuk kita sebagai panduan hidup bagi guide kehidupan kita untuk kita ke arah ke akhirat. Sebab tu tuan-tuan, bila kita sebut tentang Al-Quran ini, seumpama macam orang beli kereta yang ada buku panduan. Bila mana ada buku panduan, kita buka buku panduan. Kita buka enjin. Buku panduan mengatakan di tengah enjin itu tempat isinya minyak hitam. Tiba-tiba satu hari kita nak lawan buku panduan buku manual buku ni kita kita lawan kata manual ni kata dalam tu letak minyak hitam kita tak nak kita lawan letak air maka apa jadi dengan injil Pasti rosak hantar washaf Allah begitulah iman kita bila mana ada buku panduan sebagai Al-Quran itu sebagai panduan kita tolak dan kita tak nak guna dan kita lawan pula Al-Quran maka rosaklah iman dan akidah yang ada dalam diri kita begitulah perumpamaan yang diberikan oleh ulama agar kita ambil ambil istibar sebab tu bila mana kita mendengar tazkirah Allah sebut dalam Quran wa zakir fa inna dhikra tanfa ul mukminin. Berilah peringatan, beri peringatan kerana peringatan itu memberi faedah kepada orang mukmin. Mana orang mukmin ni pasti dia boleh terima tazkirah, pasti dia akan nak dengar tazkirah, pasti dia nak terima apa saja peringatan yang ada dalam Quran. Jadi itulah sifat orang mukmin. Mudah-mudahan kita keluar daripada Ramadan ini kita menjadi mukmin yang bertakwa insya-Allah dan Allah mudahkan يقول إن شاء الله والله أعلم وبلادك في وئيد سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.